Ya, Ipoh Barat. Uh, terima kasih, <coughs> Tuan <untuk> Speaker. <coughs> Saya ingin uh, juga ambil bahagian dalam uh, rangka undang-undang ini. Saya nak mulakan dengan uh, dasar uh, mengenai penubuhan uh, EPF, KWSP di negara ini. Kalau kita tengok dari mula-mulanya, <coughs> ini adalah untuk menolong pekerja-pekerja uh, di negara ini. Kalau itulah uh, pandangan dan uh, Uh, faktor utama ia ditubuhkan. Apakah sebab uh, ia telah di uh, uh, dana wang dan uh, KWSP ini sekarang di bawah uh, Kawasalia Perdana Menteri? Bukankah ia sepatutnya sebagai policy decision patut berada di bawah sumber manusia? Itu lebih uh, kena tepat kerana ini berkaitan dengan pekerja. We are talking about 12 million workers kita ada ministry yang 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 khusus untuk perkara tersebut dan PERKESO ada kena mengena juga dengan pekerja. Ada cadangan World Bank sebelum ini di mana PERKESO dan EPF patut digabungkan. Ada banyak analisa-analisa telah dibuat. Apakah ini tidak diambil uh, kira langsung dan kenapa ia perlu diasingkan? Walhal kalau kita tengok dari prinsipnya dan uh, uh, the end benefit nampaknya adalah sama kalau kita tengok di negara-negara lain. Kedua-duanya, fungsi yang peranan yang mereka main adalah untuk pekerja, maka ia lebih baik kalau ia digabungkan Perkaso dan uh, IDA, uh, KW, uh, EPF supaya ia dapat, nombor satu, economic growth scale, ia akan uh, menjimatkan wang uh, untuk menjalankan proses uh, kawal selia dan uh, perniagaan dia. Nombor dua, ia akan membawa, membawa manfaat kepada pekerja-pekerja di negara ini. Tetapi kita sekarang uh, nampaknya we, we want to create more uh, managers, more directors, more chairman. Itu hasratnya. Bukan untuk menolong pada dasarnya, hakikatnya, untuk, men untuk mem memperbaiki, untuk menguntungkan pekerja. Pada asas dan dasarnya, kita uh, telah menjadi dalam satu sistem uh, jerbu di negara ini. Dan uh, ini kita sebelum kita meng, uh, menghilangkan fikiran dari uh, pada asasnya, saya harap Kerajaan dapat uh, fikir dan uh, KWSP uh, boleh mengambil tindakan, uh, Menteri boleh mengambil tindakan supaya uh, kita boleh membawa satu seimbangan, uh, satu sistem ke satu sistem yang lebih efisien supaya EW, uh, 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 EPF dan Uh, perkeso digabung Dan dibawa Di bawah uh, kawal selia Kementerian uh, uh, Sumber manusia Sekarang kalau kita tengok uh, peranan Dan khusus yang dimain oleh uh, ke Kementerian uh, uh, Sumber manusia adalah berkaitan dengan pekerja Bukan uh, bila uh, ini, ini negara ini macam ni Bila ada kewangan Isu kewangan lumayan Di mana uh, uh, Can kick about Uh, dan uh, untungan persendirian itu semua dibawa kawal selia Perdana Menteri Jabatan Perdana Menteri ini bukan uh, KWSP saja kalau kita tengok uh, pembinaan rumah-rumah kos rendah juga peranan uh, Kementerian uh, uh, Perumahan banyak dia yang patut dibawa Kementerian uh, uh, Perumahan atau Kementerian uh, Pengangkutan Semua di bawah kementerian uh, uh, Perdana Menteri Tak masuk akal No logic Tapi ini ada di negara ini kerana This is Malaysia boleh lah ha? Kita ada ke kementerian yang khusus Tetapi tidak dibenarkan Mereka mengendalikan Kerana adalah That is basicnya Kerana itu adalah kemahuan Beberapa orang-orang Di atasan yang mahukan semua ini dana-dana yang besar ini di bawah kawasan Perdana Menteri. Saya harap eh, yang berhormat uh, akan uh, ambil kira. Tak perlu dengar dari sana, tolong duduk di depan. <laughs> uh, ini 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 ada satu di antara perkara saya rasa yang perlu uh, pertimbangan dan satu jawapan yang uh, dalam dalam hal ini. Kedua, uh, uh, Datuk Speaker, saya uh, kecewa dengan uh, uh, rang undang-undang ini. Uh, kerana nombor satu tak cukup masa untuk kita uh, meneliti dengan dalam Tapi saya rasa uh, ramai di antara ahli parlimen semestinya Ada uh, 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 menghadapi masalah yang saya akan katakan Di mana uh, kita menamakan beneficiary yang tertentu Ramai di antara kita semasa Semasa kita menamakan uh, beneficiary dengan uh, KWSP kita bila mula kerja kita namakan ibu atau bapa. Itu standard prosedur. Tetapi masalah dia bila orang itu kahwin, dia ada anak, pekerja tu lupa untuk menukar. Apa dia punya undang-undang? Yang sedia ada The KWSP adalah kepada orang yang dinamakan dana wang itu akan diberi kepada mereka. Kalau dia namakan ibu dia, itu semua kepada dia. Saya ada sendiri. Bukan saja di kawasan saya. Ramai ada orang yang jumpa saya. Yang mengatakan bahawa dia, uh, suami dia menamakan uh, ibu dia atau bapa dia semasa dia mula bekerja. 21 tahun, 22 tahun, 26 tahun, 27 tahun dia kahwin. Ada anak. Lepas 15 tahun, 20 tahun, tragedi dia meninggal dunia. Sekarang isteri dia, dan mak mertua dia, bapa mertua dia ada masalah saya dah jumpa beberapa kes-kes saya mengandalkan beberapa kes-kes sedemikian, kesian a very sad scenario kerana ibu kata kalau anak saya nak namakan isteri dia atau anak dia, dia semestinya telah menukar nama nomination di KWSP tetapi oleh kerana dia tidak menukar maka wang itu hanya untuk saya saja. A discrepancy. Unfair. Tapi nampak walaupun perkara ini semestinya diketahui oleh uh, KWSP, tidak ada apa-apa hari ini dibawa untuk menukar atau sekorang-korangnya untuk mengambil tahu dan membawa satu perubahan. Tapi kata kita tak boleh lari dari asas ni. Kalau kita tengok section uh, will akta uh, akta Wilsack, di mana dia dengan khusus dia mengatakan bahawa jika seorang membuat wasiat sebelum berkahwin dan dia berkahwin selepas tu wasiat itu tidak is null and void tidak boleh pakai lagi. Niat dia, the basic principle behind dia adalah seorang yang kahwin, kalau dia ada anak, dia ada isteri, semestinya dia nak bagi harta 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 pusaka dia kepada anak dan isteri dia itu that is the dasar that itu adalah prinsip justice social justice tapi kita nampak KWSP no movement no movement to positive to bring changes kepada pekerja itu menjadi satu kecacatan yang tertentu ya yeah. Ya, yeah, sila kata baru yeah. terima kasih ya uh. ya betul terima kasih ipo barat saya berminat dengan isu yang dibangkitkan oleh ipo barat mengenai penamaan atau nomination dalam EPF ini Uh, kalau tak silap saya lah dalam akta uh, EPF atau dalam schedule ya, uh, dia ada perbezaan antara pencarum Islam dengan pencarum bukan Islam. Untuk pencarum Islam, kalau tak silap saya mungkin uh, Menteri boleh jawab lah. Uh, penama ataupun uh, wasi ya, dia sebut wasi adalah administ administer to the to the apa ni dia punya pesaka tapi untuk orang bukan Islam Uh, penama itu adalah beneficiary atau pemilik mutlak kepada wang ahli itu. Jadi apa pandangan Yang Berhormat uh, Ibu Barat? Adakah uh, perkara ini perlu diselaraskan antara semua pencarum sama ada Islam ataupun bukan Islam? Tu satu pandangan yang bagus. Saya saya tidak tahu mengenai uh, uh, isu uh, Islam tapi saya rasa untuk bukan Islam very unfair. Kerana yang berhormat, saya terima banyak aduan. Baru-baru ini saya kesian uh, isteri dia hanya lebih kurang 35 umur. Ada lima anak. Dia ada masalah dengan uh, uh, mak mertua dia. Saya jumpa juga mak mertua dia. Mak mertua cakap nothing doing. Saya nak semua wang ni. Kerana kalau anak saya uh, ada niat untuk nominate isteri saya, dia semestinya sudah buat. Macam mana mengatasi masalah ni? Kalau kita tengok rational dia, kalau tengok Wills Act, itu bukan baru. White man has done it way back before 1957 sekarang zaman sekarang kita belum berubah kita ikut ikut saja ikut sistem yang lama tidak membuat perubahan saya harap uh, ini di di fikir baiklah saya saya selaras dengan perkara ini saya saya rasa kita perlu ambil uh, kira satu di antara ini adalah jika dia orang uh, kahwin selepas uh, sebelum uh, nominasi dibuat sebelum dia berkahwin dan selepas berkahwin dan juga uh, sekarang sistem dia jika seorang uh, telah membuat uh, pilihan dia nominate dia dia uh, uh, kalau selain dari beliau tidak orang anak-anak uh, dia atau isteri dia tidak dapat uh, dapat pengesahan dari uh, KDA, I, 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 w, uh, EPF siapa KWSP siapakah yang telah di uh, nominatekan ini juga merumitkan perkara saya tahu um on secrecy uh, okay tapi uh, sekurang-kurangnya mesti ada satu uh, sistem yang lebih baik jangan kita ikut satu sistem yang lama yang uh, has already outdated yang tak boleh pakai itu saya sayang uh, doktor ni Oleh kerana kekurangan uh, masa saya kalau tidak saya akan membawa uh, apa uh, amendment kepada perkara ini saya semalam selama, bila saya dapat uh, Dua hari dulu ni saya merujuk kepada beberapa orang dan saya sendiri mengalami uh, uh, masalah ini kepada dengan pelanggan-pelanggan saya, dengan pengundi-pengundi uh, dan ini adalah satu masalah yang sangat serius walaupun pada dasarnya apa yang dibuat oleh KWSP untuk pekerja-pekerja adalah baik tetapi the realisticness adalah uh, penimpanan wang ini patut kepada uh, se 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 sekorang-korang bukan saja kepada uh, uh, saudara mara tetapi kepada khususnya kepada isteri dan anak mereka That is the bottom line. Itu tidak dapat boleh di uh, uh, kita elak. Saya harap kita belum cukup uh, uh, tak hilang masa. Kita ada lagi masa sehingga petang. Saya harap uh, menteri akan membawa uh, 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 rang undang-undang tertentu untuk membuat perubahan. There must be change. Jangan kita ikut uh, faktor yang lama sahaja. Ah. Uh, datuk Rebut selain dari ini saya juga akan merujuk, ingin merujuk kepada perkara yang dihadapi oleh pekerja-pekerja di negara ini. Di mana uh, uh, mungkin orang-orang yang duduk dalam aircon Dia tak ingat atau tak, tak tahu mengenai perkara ini Kerana dapat gaji bulanan yang lumayan uh, Tak depend on allowance Cerita lain lah Kalau kita tengok Pemandu-pemandu uh, lori Pemandu-pemandu bas Basic dia RM900 Allowance dia RM3000-RM4000 Depends on the trip Depend berapa lama dia bekerja dan sebagainya. Tapi sistem yang kita ada, caruman akan merangkumi hanya basic salary, bukan overtime dan bukan line line allowance. Jadi apa yang, di, uh, yang telah dia oleh uh, uh, KWSP dalam perkara ini dan apakah tindakan uh, yang dicadangkan supaya semua allowance allowance? semua uh, uh, pendapatan kira-kira eh uh, overtime allowance, dobi dan sebagainya semua ni patut dirangkumi sebagai pendapatan dan kena uh, KWSP uh, caruman patut dipotong supaya pekerja nombor 1 uh, akan uh, sekurang-kurangnya akan uh, di di manfaat dalam uh, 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 sistem ini dan nombor dua uh, ramai di antara uh, majikan di mana cari jalan supaya uh, mengelak membayar caruman uh, uh, EPF dan cakap hanya bayar uh, basic salary lain so line -line semua tidak it, it uh, terikat there's no safety uh, uh, net untuk uh, pekerja yang, yang yang perlu adalah eh uh, uh, KWSP sendiri perlu eh uh, uh, perkara itu Datuk speaker saya ingat lebih kurang aa uh, 2 3 dekat dulu saya ada buat satu kes di mana di mahkamah di mana caruman uh, uh, IP, uh, KWSP dipotong tetapi majikan tidak menghantar wang itu kepada KWSP dan uh, K, uh, pegawai KWSP datang ke mahkamah memberi saman supaya majikan membayar wang tersebut backdated wang habislah dan uh, a bit of fine tapi yang mustahak adalah ini sebenarnya dari segi undang-undang itu adalah satu criminal breach of trust di mana wang dipotong dari pekerja caruman caruman EPF tetapi diguna pakai oleh oleh majikan setakat ini berapa keskah yang telah diambil sedar bahawa satu kesalahan yang terlampau yang telah dibuat oleh majikan menggunakan wang pekerja untuk sendiri menyalahgunakan wang tersebut tetapi tidak langsung mengambil tindakan terhadap majikan tersebut hanya yang dapat tindakan yang diambil oleh uh, KWSP adalah membawa saman supaya majikan membayar wang tersebut tetapi kes jenayah yang di yang salah laku yang diguna, yang dilakukan oleh majikan tindakan diabaikan tidak ada tindakan yang tegas diambil tindakan jenayah perlu diambil terhadap mereka majikan-majikan majikan ini kerana ini adalah satu criminal breach of trust CBT very clear ramai di antara majikan menggunakan ruangan ini menggunakan wang pekerja dan dia gunakan untuk uh, perniagaan dia sendiri. Dan bila KWSP uh, membawa saman, dia bayar. Tapi itu tidak cukup untuk mengajar and give a message kepada majikan-majikan. Lebih-lebih lagi pada masa sekarang di mana kemerosotan uh, ekonomi ramai pekerja majikan mungkin tidak akan membayar atau lambat bayar KWS, uh, caruman KWSP. Tetapi Speaker, selain dari itu saya juga difahamkan bahawa amount kita adalah standing di, di, di seluruh dunia adalah nombor tujuh di seluruh dunia. Nombor enam adalah Singapura. Tetapi yang mustahak bukan sebanyak berapa dana yang kita ada. How efficiently we have run? Berapa keuntungan setiap tahun? Kenapa KWSP tidak setanding atau lebih baik? Dengan uh, sistem yang sama ada di Singapura Small country, bigger fund, better managed Kenapa? Adakah kerana penyalahgunakan atau tidak menjalankan tugas Dengan uh, dalam-dalamnya Ada di antara orang yang dilantik sebagai pengarah-pengarah Empat -pengarah orang Majikan, dari majikan, dari pekerja empat orang Dari kerajaan empat orang Berapa mereka dibayar? Berapa pengurusi? dibayar setiap bulan. Berapa timbalan pengurusi dibayar? Berapa setiap orang yang dilantik oleh kerajaan? Berapa ribu mereka dibayar? Bolehkah kerajaan memberi senaraikan berapakah bayaran dan kenapa? Adakah mereka on the sunset days mereka perlu dibayar sebanyak itu? They successfully kalau mereka sebenarnya satu peniaga yang terunggal di negara ini dia akan jalankan perniagaan di private ah. Tapi kalau itu boleh succeed di uh, Singapore, kenapa kita tak boleh? Seimbang sekurang-kurangnya. Kenapa kita tak tak perlu pergi jauh? You see on the on the di Singapore. Baru-baru ini KWSP baru 3 4 tahun Centralize semua application di Kuala Lumpur Lepas tu decentralize Lepas tu centralize Computer beli beribu-ribu, berjuta-juta Semua apa jadi? Satu sistem yang baru Membazir Wang siapa? Bukan wang Orang yang membuat keputusan Sedemikian Tetapi Pekerja, wang pekerja itu adalah mustahak. Akhir sekali ya. Uh, Tentu ini betul. Bila kita akan uh, mencapai satu tahap pendapatan uh, dividen yang tinggi. Dulu ada setakat 8%. Bolehkah kita berharap ia akan di kita boleh tahun tahun ini setakat performance sekarang 10%, 15%. 20%, kalau uh, tabung haji dan uh, lain-lain Boleh memberi Peratusan uh, dividen yang tinggi Kenapa uh, uh, KWSP Tidak boleh Adakah kerana kekurangan Kepuayaan uh, Tidak ada orang-orang yang kelayakan Untuk menjalankan uh, Management itu Atau orang yang salah yang telah dilantik Atau seperti yang saya kata On the sunset days mereka dilantik as a one-off untuk memegang jawatan-jawatan run of the mill, berbilion-bilion yang ada. Ini adalah perkara-perkara yang perlu diambil tindakan. Saya harap uh, semasa menjawab soalan kepada perkara-perkara yang saya bangkit, tolong uh, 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 beri yang, uh, yang betul. Uh, terima kasih. Dr.